Saya tak boleh nak kata dia gatal. Nobody perfect. Dah keluar tu macam mana boleh terkeluar? Kantoi di situ. Kak tahu kat mana keluar. Saya nak straight to the point je lah. Tahun 2014 ni adalah zaman kejatuhan Yana Samsudin. Rasa nak capu. Alamak, dia pergi snap gambar, pergi masuk Instagram. Alamak, malunya aku.